Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, bertemu kembali bersama saya Muhammad Ibnu Ali. Jangan lupa ya sahabat-sahabat sekalian untuk tekan butang subscribe, like dan share channel ini insya-Allah. Ayuh kita mulakan. Iqra 4 muka surat 26. Sila baca dengan teliti dan pastikan tiada kesalahan. وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ وَلَا يَؤُودُهُ حِفْظُهُمَا وَلَا يُحِيطُونَ بِشَيْءٍ يَعْلَمُ مَا بَيْنَ أَيْدِيهِمْ وَأْتُونِي مُسْلِمِينَ وَبُشْرَى لِلْمُحْسِنِينَ فَسَيُحْبِطُ أَعْمَالَكُمْ إِذْ هُمْ عَلَيْهَا قُعُودٌ تَصْلَى نَارًا حَامِيَةً أبصرنا وسمعنا فارجعنا هذا شيء عجيب إِذْ نَادَى وَهُوَ مَكْظُومٌ وَنَحْنُ بِمُسْتَيْقِنِينَ كانوا عنه معرضين أفرغ علينا صبرا اقرأ 4 muka surat 27. Sila baca dengan teliti dan kurangkan kesalahan. Ba'duna bi ba'din
alif berbaris bawah. I'malu ma syi'tum. Walaqad ji'tumuna. Fi tughyanihim ya'mahuna. Iza raja'tum ilaihim. Fa'aktharta jidalana. Fa'rtaqib yawma ta'ti. Alif berbaris bawah. I'malu ala makanatikum. Walasawfa yu'tika. Ahmilu fawqa ra'si. Wakarihu ridwanahu fa'ahbata a'malahum. Fayuhfikum tabkhalu. Wayukhrij adghanakum. Laqad kana lakum fihim uswatun hasanatun Iqra 4 muka surat 28. Sila baca dengan teliti dan kurangkan kesilapan. Wa in ata'tumuhum. Wa yaqbiduna aydiyahum. وأجلب عليهم بخيلك ورجلك قوسين أو أدنى. Alam naj'alil arda mihadan. Wa an aqim wajhaka.
bi'ijlin hanizin. Yatanaza'una fiha ka'san. Alif berbaris bawah. Ij'alu bidha'atahum. Alif berbaris hadapan. Udkhuluha bisalamin. Wala taqum ala qabrihi. Fabada'a bi'au'iyatihim. Khalaqna zawjaini. Arahan, ulang sehingga tidak ada yang keliru. Kemudian barulah diuji. Alhamdulillah, selesai sudah perkongsian kita pada kali ini. Semoga ada manfaatnya ya. Mohon maaf kerana masih banyak kekurangan dari segi suara dan videonya. Jika sahabat-sahabat pendengar mempunyai komen atau cadangan yang membina, mohon ditulis di ruangan komen ya, insyaAllah kita sama-sama perbaiki dan terus belajar. Akhir sekali, ayuh kita baca tasbih kafarah. Subhanakallahumma wa bihamdika la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.